Nih. Assalamualaikum. Ya, makasih. Tuh. Oke, Wan. Oke. All good, Wan. Sip. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Lima belas. 10 siap. 5 4 3 2 1 go. 200 kiri, 6 150 easy, kanan 5 in medium into jump keep center 50 kiri, 5 short sleepy into jump easy 100 kanan, 3 long in. Long in 120 flat jump 100 caution kanan 4 medium tighten 2 lead kanan 4 medium tighten 2 lead 150 easy kiri 6 30 kiri U 2 in 250 easy kiri 3 sleepy 150 caution kanan 3 long out tighten 3 late in kanan 3 long out tighten 3 late in 50 easy jump 50 kanan 3 hug langsung S kanan 3 short in S kanan 3 short in 50 kiri U 3 very very long very very long 70 easy jump 50 kanan 3 long in kanan 3 long in 200 caution kanan 3 hug open caution kanan 3 hug open 150 kiri 4 shortcut kiri 4 shortcut 70 easy kanan 4 long in 150 kiri U 1 down cut 150 easy jump 50 kiri hug kiri 3 hug 50 narrow kanan 4 open 150 caution kanan 3 medium tighten hug sleepy kanan 3 medium tighten hati tighten sleepy 70 kanan 4 minus 50 flat jump cut jembatan turun kiri 6 50 kanan 4 medium 150 caution kiri U 3 very long sleepy hug 70 jump 100 kanan 100 caution kanan U 2 open 200 easy, kanan 5 tighten hug. Langsung jump. Kanan 5 tighten hug, langsung jump. 70 kiri 5 open, langsung caution jump. 50 kanan 3 open, slip medium. 50 flat jump. 100 danger kanan U2. Kenapa, Mas? Kanan U2. 100 kiri 6 easy 30 kiri 3 very long open exit 250 caution kiri 3 open sleepy hug ada apaan sih kaki gua tuh open kiri 3 open sleepy hug 120 easy kanan 2 open 70 easy jump 50 danger kanan 3 langsung kiri kanan 3 down cut ya ada sesuatu tuh gua gak bisa ngambil kiri kanan 3 down cut into kiri 3 very very long 100 meter very very long 100 meter asik good good 100 easy jump
50 kanan, 3 medium open. Kanan 3 medium open. 100 kanan, 3 medium hak open. 70 easy, kiri 5 in. 50 kanan, 4 open flat. 150 kiri, 3 very long. Very long, kiri 3. 150 easy jump. 50 caution, kiri 3 medium hak. Caution, kiri 3 medium hak. In 2, kanan 4, tighten open. 50 danger, kanan 3 medium out, tighten 2 late. Into kiri 3, tunnel medium. 70 kanan 3. Kanan 3. 150 kanan 4 minus narrow. 200. Kiri U2 late in. Kiri U2 late in. Into flat jump, into finish. 42, 43, 44, 45, 45 gede. Jumping tinggi juga tadi nih.